Hey. Ini yang aku cari-cari. Yo everybody, what's up and welcome back guys di konten gua. Ini adalah video kompilasi kebodohan gua ngebokong orang-orang yang main PB pakai headset di hidung. By the way, thank you udah ngeklik video ini. Jangan lupa di like manja, oke? Semoga suka dan enjoy. Bomb has been planted. Lah enggak mati beliau tadi, Cok. Tingginya. Iya, berang Hussein meureun. Ada ibu-ibu, guys. Amperin. Bodo amat dengan mom. Bodo amat dengan mom. Bule, oi bule. Lu siapa? Hai guys. Anjing. Lah, anjing ngasih nutur kon. Enemy spotted. Ibu. Anjing. Ah, anak setan, anak monyet, anak dajal. Fitri. Anjing. Ya. Lah. Beri. Ya Allah, ya. Merry Christmas, motherfucker. Hello, cutie pie. Good night, girl. I'll see you tomorrow. Ya, anjing itu goblok. Anjing. Sakara aja sih, Pak. Bangsat, kaget gua anjing. Kampret depan muka. Nah itu. Ayo, satu lagi tuh. Lompat set musuh mati. Has been planted. Kontol bapak kau pecah. Bye bitch. No. Main dengan makanan. Tolong. Aduh. Geser dulu ke situ, sempit. Double kill. Headshot. Aduh, mana geser anjing. Gak pala ya. Balas nih. Aduh. Jangan lagi ngebacanya. Aduh. Jadi kau lengwai sumpah anjingnya.
balat aing kayak gitu. Astagfirullah, tadi kelihatan loh. Belakang, Jepan. Ini dari bawah dia. Bawah.